perpustakaan anda. Mari sama-sama kita ikuti peraturan-peraturan yang terdapat di perpustakaan lama hikmah. Jom. Dek, kat meja awak ada? Maaf cik, kat meja saya tu lah. Saya dah terlambat ni. Awak tahu tak peraturan R&B ni awak memang kena pakai kat meja. Pengguna yang dihormati, pastikan anda memakai kad metrik apabila hadir ke perpustakaan kerana itu merupakan peraturan utama perpustakaan lama hikmah. Dik, minta tolong beg dengan helmet ni letak dekat luar. Maaf, saya tak tahu. Pastikan topik keliling dan beg diletakkan di loker yang telah disediakan di ruang 24 jam. Pihak perpustakaan tidak akan bertanggungjawab di atas kehilangan barang-barang berharga pengguna perpustakaan. Betul. Assalamualaikum, Dik. Waalaikumsalam. Minta maaf cakap, makanan dan minuman tak dibenarkan di rumah sudan library. Salah ni. Bohong apa? Pengguna yang dihormati, anda dilarang makan dan minum di perpustakaan bagi mengelakkan kehadiran makhluk perosak. Pastikan anda makan dan minum di ruang 24 jam yang telah disediakan. Eh, buat apa tu? Exam study lah. Alah, apa tadi? Dik, oh Dik. Bilik Carol ni seorang di dalam satu masa. Tak boleh ramai-ramai. Bilik di perpustakaan mempunyai fungsi masing-masing. Pastikan pengguna mematuhi peraturan yang telah ditetapkan bagi setiap bilik. Okey, tunggu. Okey, baik. Jom. Dah. Letakkan buku-buku bacaan yang telah digunakan di troli yang telah disediakan. Kerjasama anda amatlah dihargai. Dik, ini perpustakaan ke? Ya, betul. Perpustakaan tak boleh conteng-conteng ni. Salah ni. Oh, ya ke? Jangan koyak, conteng atau rosakkan buku perpustakaan. Tindakan akan diambil sekiranya dapat ditangkap. Sayangilah bahan perpustakaan. Pengguna boleh menggunakan mesin fotokopi dan juga mesin pengimbas bagi tujuan penyalinan bahan.